akan slow approach, rendahkan lagi speed, air brake, contoh air brake dia, dia akan keluarkan speed lah. Alright, untuk buka, untuk so dia akan keluar lah. Speed dia kurang, kalau boleh nak kurang lagi lah. Sekarang dah kurang pada 240 knot, 230 knot lah. Ok, kita akan roll. So, hello. Ok, tu dia eh. Tu runway eh. Ok. Minyak pula. Aduh, tangan ni minyak pula. Ok, ready. Kita rendahkan lagi. Kita akan slow approach. Ok. Kita akan kurangkan speed dia tu. Kita akan kurangkan dia punya altitude dia. Alright. Speed descent. Okay, make sure kita kena landed dalam lingkungan 150 knot ke bawah dengan landing gear, dengan flap half eh. Ok, brake dulu. Brake sikit. Okay, kita flap separuh eh. Okay, energy down. Speed increase. Maintain 150 knot. Bye.
deploy. Break. Shoot. Okay, kita dah landed. Cuma tak, bagi saya tak bersemut lah. Okay. Okay, kita taxi. Okay, kita park kat sana lah. Okay, masuk cut. Cucuk lah. Masuk cut. Okay. Okay, habis. Kita buka. Okay, kita off eh. LP call off. Okay, habis. Akak nanti nak keluar lagi. Keluar lah. Okay. Settle. Off. Tak apa ni. Okay. Okay. Off. Alright. So, tu saja dari saya. Okay. Itulah review dia. Janganlah take serious sangat. Ya, kita ni untuk simulator saja. Okay. Jumpa lagi the next aircraft yang seterusnya. Mungkin FAT. Okay. Bye. Assalamualaikum.